Program ini dibawakan oleh Kementerian Luar Negeri dengan kerjasama Radio Televisyen Malaysia, penyiar rasmi ASEAN Malaysia 2025. Ya, Assalamualaikum, selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan kami eksklusif dan secara khas kita bawakan secara langsung ASEAN Malaysia 2025. Ini merupakan siaran eksklusif kita bawakan bersama dengan anda untuk kita membawakan apakah antara perkembangan langsung di Laos ketika nanti. Kita bawakan siaran ini secara istimewa dan program ini dibawakan oleh Kementerian Luar Negeri dengan kerjasama RTM selaku penyiar rasmi ASEAN Malaysia 2025. Petang ini bersama saya Ismail Adnan. And I'm Mohana Priya. We are coming to you live from the Media City in Kuala Lumpur for a very special program in conjunction with the closing ceremonies and the handover of the ASEAN Chairmanship to Malaysia. Ya, mungkin ramai yang tertanya-tanya Mohana ya. Kali ini dan juga untuk siaran ini istimewa kita bawakan dalam bilingual atau dua bahasa iaitu bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Jadi kita boleh paparkan dan juga kongsikan siaran ini bersama dengan anda bukan sahaja di peringkat tempatan tetapi anda yang berada di peringkat antarabangsa untuk kita bawakan bersama-sama momen yang cukup penting pada petang ini juga iaitu penyerahan kepengerusian ASEAN kepada Malaysia yang akan menjadi pengerusi ASEAN bagi tahun 2025. InsyaAllah kita akan nantikan ketibaan yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan perkembangan dari semasa ke semasa. We've got a distinguished panel of guests lined up for special interviews today and we are also going to be crossing over to Laos to see what's happening there and to watch the live broadcast of the handover ceremony to Malaysia. Dan cukup istimewa Mohana ya kerana bila kita bercakap berkenaan ASEAN ini, semangat ASEAN itu penting untuk kita menyelami dan juga memahami dengan lebih dekat apakah itu ASEAN. Secara peribadi, negara ASEAN mana yang belum pernah anda lawati ataupun pernah dilawati semuanya? Mohana? I've not been to 3 countries, Ismail. Okay. I've not been to Philippines, I've not been to Laos and I've not been to Cambodia. But the year, we still have time. Ya, banyak masa lagi dan pastinya kita juga ingin membawa pengalaman ASEAN itu ke Malaysia, ke Kuala Lumpur kerana Malaysia akan menjadi pengerusi ASEAN pada tahun 2025. Ada beberapa lokasi bagi persidangan-persidangan utama yang akan diadakan di Langkawi dan juga di Kuala Lumpur. InsyaAllah kita juga akan kongsikan seketika nanti. Hari ini kita akan bersama dengan tetamu kita Mohana. Banyak perbincangan yang kita bawakan. That's right. And this special program is being brought to you by the Ministry of Foreign Affairs in collaboration with Radio Televisyen Malaysia, RTM, which is acting as the official broadcaster for the ASEAN Malaysia 2025. Ya, terima kasih Kementerian Luar Negeri untuk program yang dibawakan secara eksklusif ini dan Radio Televisyen Malaysia seperti mana yang Mohana katakan tadi merupakan penyiar rasmi bagi ASEAN Malaysia 2025. InsyaAllah tahun hadapan ya Mohana kita akan bawakan pelbagai program-program dan juga siaran-siaran yang menarik berkaitan kepengerusian ASEAN bagi tahun 2025. Kita nak berehat seketika, Mohana? Yeah, we've got a special report coming up. So we will be right back. Ya, jom kita saksikan. Baton Kepengerusian ASEAN 2025 akan diserahkan Laos kepada Malaysia minggu depan. Ini menjadi titik mula kepada kerja keras yang perlu dimanfaatkan sebaiknya bagi kepengerusian ASEAN oleh Malaysia bermula 1 Januari 2025. Dalam masa sama menjadi landasan terbaik untuk meningkatkan profil serta nama negara. 3 tonggak utama digariskan bagi ASEAN 2025 merangkumi keselamatan dan politik, ekonomi dan sosio-budaya. Bagi saya, Malaysia teka hadapan dalam menangani dan mengangkat dengan cemerlang 3 tonggak utama sidang kemuncak ASEAN 2025. Malaysia satu-satunya negara yang mempunyai kepelbagaian kaum dalam ASEAN yang berjaya mengharungi pelbagai detik-detik cabaran 3 tonggak tersebut dengan jayanya. Dan contoh terbaik kepada rakan-rakan komponen ASEAN untuk maju lebih ke hadapan tanpa masih dibayangi lagi dengan kekangan isu-isu berkenaan
sepanjang Malaysia mempengerusikan ASEAN bermula tahun 2025. Perkongsian ASEAN juga perlu dipertingkat bertujuan mengukuhkan lagi pelaburan dan perdagangan antara rakan komponen dengan negara lain. Ia dipacu kestabilan dan keamanan negara serantau yang membantu menyemarak pertumbuhan ekonomi ASEAN. Jika kita memberi fokus kepada apa yang telah dilakukan oleh ASEAN pada masa yang lepas, kita melihat kepada Free Trade Agreement ataupun perjanjian perdagangan bebas yang sudah diadakan oleh ASEAN pada masa lepas, iaitu Free Trade Area, kawasan perdagangan bebas di antara negara-negara ASEAN. Dalam hal ini kita dapati bahawa perdagangan antara negara-negara ASEAN ini dapat dipermudahkan dan juga dari segi cukai ataupun levy dia adalah pada tahap yang rendah. Itu adalah kebaikan perdagangan antara negara-negara ASEAN. Jadi ini semua adalah dapat memberi impak yang positif kepada perdagangan antarabangsa di ratau ini. Pada akhirnya apa yang kita mahukan adalah kesejahteraan bagi semua rakyat di negara ASEAN ini. Dasar luar negara yang konsisten memainkan peranan penting dalam kesiapsiagaan Malaysia menjadi pengerusi ASEAN kali ini. ASEAN 2025 Forging Ahead Together membawa misi yang jelas mengukuhkan lagi semangat komuniti dalam ASEAN bergerak ke hadapan menghadapi cabaran baharu. Syamimi Saripan, RTM. Ya, ASEAN 2025 Forging Ahead Together. Terima kasih Nur Syamimi Saripan untuk perkongsian dibawakan laporan khas berkenaan ASEAN dan potensi yang dibawakan. Disebutkan juga berkenaan tentang Free Trade Area ataupun AFTA ataupun dikenali sebagai ASEAN Free Trade Area. Merupakan salah satu daripada inisiatif untuk memastikan perdagangan bebas dapat direkayasa dan juga diperluas dalam konteks negara-negara ASEAN. Untuk kita mengenali dengan lebih dekat, sebelum kita beralih kepada perbincangan berkenaan kepengurusian ASEAN bagi tahun 2025 atau disebutkan ASEAN Malaysia 2025. Ayuh kita mengenali dengan sejarah penubuhan ASEAN, yang mana ASEAN ini tertumpu dan juga berpaksi kepada Piagam ASEAN yang menjelaskan berkenaan tentang prinsip dan juga tujuan penubuhan ASEAN. Jadi kita boleh lihat di sini 10 negara anggota ASEAN, yang mana Malaysia merupakan antara negara anggota terawal yang menyertai ASEAN dan juga beberapa negara yang lain. Selepas itu dicukupkan dengan jumlah 10 kesemuanya dan sebuah negara pemerhati iaitu Timor Leste. Ini merupakan peta negara ASEAN dan juga rakan-rakan serantau yang berjiran dengan negara kita Malaysia, yang juga merupakan antara negara terawal menyertai ASEAN. Dan seterusnya kita bawakan bersama dengan anda berkenaan tentang fakta demografi bagi ASEAN. Ini cukup menarik apabila kita bercerita berkenaan demografi ini, kerana kita bercerita berkenaan kependudukan penduduk ASEAN yang bermigrasi dari kawasan luar bandar ke bandar. Pada tahun 1967 seawal penubuhan ASEAN, hanya 21% sahaja kependudukan di kawasan bandar. Kemudian sehingga data pada tahun 2022 menunjukkan peningkatan sehingga 50.3% bagi pendudukan masyarakat ataupun penduduk negara ASEAN di kawasan urban ataupun di bandar, menandakan ASEAN berlakunya suatu proses urbanisasi dan juga proses perbandaran yang pesat. Itu berkenaan demografi. Dan seterusnya kita beralih kepada gender ataupun jantina. Ini kita memfokuskan kepada data berkenaan bagaimana gender ataupun pembahagian jantina ini terjurus dan juga tertumpu kepada penglibatan wanita khusus dalam pembuatan keputusan dan juga pembentukan rang undang-undang 21.2%. Ini bagi keseluruhan negara-negara anggota ASEAN. 22.8% penglibatan wanita dalam local government ataupun kerajaan tempatan, dan juga penglibatan wanita dalam posisi pembuatan keputusan ataupun di posisi managerial position
yang mana 32.8%. Pencapaian yang meningkat daripada dekad dan juga abad yang sebelumnya. Dan kita beralih pula kepada fakta dan juga data yang dikongsikan seterusnya berkenaan tentang disaster ataupun bencana alam yang seringkali terjadi di negara-negara anggota ASEAN. Yang paling banyak dicatatkan ialah di Indonesia, 1,397 kes. Bagi jumlah catatan tersebut, ini dipacu oleh faktor dengan lingkaran kawasan tersebut yang seringkali terdedah kepada bahana gempa bumi dan juga letusan gunung berapi. Jadi Indonesia mencatatkan jumlah bencana yang terbanyak dalam kalangan negara anggota ASEAN. Dan yang terakhir, kita menyaksikan berkenaan tentang kebudayaan dan juga kesenian, culture and arts. Ini juga merupakan manifestasi wajah ASEAN sebagai anggota ataupun sebagai serantau yang mengekalkan identiti masing-masing. Paling banyak yang diiktiraf oleh UNESCO ataupun tapak warisan UNESCO merupakan Indonesia, sebanyak 10 tapak yang diiktiraf. Selepas itu adalah Thailand dan diikuti dengan Vietnam, dan Malaysia mempunyai 4 tapak warisan UNESCO yang diiktiraf. Jadi perkara ini juga menjadi satu faktor pemacu kepada bagaimana pelancongan di ASEAN dipacu oleh tapak warisan UNESCO yang dipunyai oleh negara-negara anggota ASEAN. Itu antara fakta-fakta kita kongsikan bersama dengan anda berkenaan keunikan ASEAN dan bagaimana ASEAN ini boleh diterjemahkan dan juga dicerna untuk memastikan kepesatan ekonomi dan juga kemajuan sumber manusia akan terus dipacu bersandarkan kepada sumber-sumber yang ada. Kita nak meneruskan perbualan bersama dengan ASEAN Malaysia 2025 ini. Kita bersama dengan tetamu kita. Saya akan ke sana menyertai Dr. Mohana dan juga tetamu-tetamu kita. Mohana, mungkin boleh kita perkenalkan tetamu kita untuk bersama memberi perspektif berkenaan ASEAN Malaysia 2025. Silakan. So our first guest today is Tan Sri Rastam Muhammad Isa. He is the former Secretary General of the Foreign Ministry, and he's also the former Chairman and Chief Executive of the Institute of Strategic and International Studies, Malaysia. Yeah. Now, Tan Sri was also Malaysia's permanent representative to the United Nations between the years of 2003 and 2005, and has been at the forefront of diplomacy for many, many years. Currently, he serves as FGB Holdings Chairman. Also today, joining us is Associate Professor Dr. Roy Anthony Rogers. He is currently the Deputy Executive Director of Internationalization, Research, Value Creation and Enterprise of the Asia-Europe Institute, University Malaya. He's the Associate Professor with the Department of Strategic and International Studies, and his area of expertise includes international relations and defence strategy. Welcome to the program, gentlemen. Okay. Thank you. Tan Sri kelihatan memberi fokus kepada apa yang dibacakan dan juga yang disebutkan oleh Mohana tadi. Banyak yang telah dilalui oleh Tan Sri, khususnya berkenaan tentang pelibatan dalam konteks global dan kementerian luar. Ini kesempatan yang terbaik, Tan Sri, kerana sekali lagi Malaysia dipilih menjadi pengerusi ASEAN untuk tahun 2025. Tapi sebelum kita bergerak lanjut, Tan Sri, memahami ASEAN ini, kalau kita bandingkan dengan Kesatuan Eropah dan beberapa mungkin blok-blok ekonomi dunia, ASEAN ini istimewa kerana ia hanya bersifat persefahaman. Tiada yang mengikat, melainkan kalau dipersetujui oleh negara-negara anggota. Jadi, apa sebenarnya bidang kuasa dan autoriti ASEAN secara asas dan dasarnya, Tan Sri? Saya kira kita harus lihat juga bagaimana ASEAN itu tertubuh, ya. Kerana ASEAN ini seperti juga Kesatuan Eropah itu atau Komuniti Eropah. ASEAN ini tertubuh oleh kerana isu keselamatan. Waktu itu pada tahun 70-an kita tahu ada perang di Indochina dan juga pada tahun 65 Malaysia dan Indonesia baru selesai konfrontasi dan Singapura keluar dari Malaysia. Jadi oleh kerana itu memandangkan keadaan yang berlaku di rantau ini, di mana kuasa-kuasa besar sewaktu itu Amerika Syarikat dan juga Soviet Union berebut kuasa atau sphere of influence itu. Jadi ASEAN telah ditubuhkan. Dan walaupun penubuhan itu, kalau kita lihat deklarasi Bangkok itu tahun 1967 itu mengatakan bahawa ASEAN ini adalah suatu asosiasi atau kesatuan negara-negara Asia Tenggara yang ingin bekerjasama dalam bidang ekonomi dan sosial, tetapi
asasnya itu atau foundationnya itu adalah keselamatan. Jadi oleh kerana itu saya lihat bahawa satu daripada pencapaian ASEAN ialah kalau kita lihat dalam masa hampir 30 tahun ataupun lebih daripada itu, tidak ada konflik yang besar yang berlaku di rantau ini oleh kerana ada ASEAN. Dan walaupun sekarang kita lihat ada konflik dalaman di Myanmar, tetapi secara keseluruhannya rantau Asia Tenggara ini adalah aman dan stabil. Jadi ini satu daripada pencapaian ASEAN yang utama yang saya fikirkan. Okey. Tetapi kalau kita tidak bercerita tentang konflik, apa masih berlaku persaingan antara negara-negara anggota khusus memajukan ekonomi, kerana persaingan yang sihat itu mungkin boleh membawa komuniti ASEAN lebih ke depan? Ya, sudah tentu begitu. Oleh kerana itu, seperti yang saudara sebutkan tadi, ASEAN ini tidak mempunyai punca kuasa yang lebih kuat seperti komuniti Eropah itu. Di mana dia ada parlimen, ada komisionnya dan sebagainya. Tapi bagi ASEAN, yang kita ada sekarang adalah piagam ASEAN itu, ASEAN Charter. Itu pun bermula daripada tahun 2007 kalau tidak silap saya. Sebelum itu, kalau kita lihat, ASEAN tidak ada piagam. Dan selama beberapa tahun itu, ASEAN cuma berpandukan kepada deklarasi Bangkok tahun 67 itu, kemudian kepada keputusan-keputusan yang dibuat di peringkat menteri dan juga di peringkat ketua-ketua negara. Dan kalau kita lihat dari permulaannya pun, ASEAN ini mengambil masa hampir 10 tahun. Iaitu 9 tahun. Baru ada sekretariat, baru ada sekretari jeneralnya, baru ada suatu badan yang mengkoordinasi aktiviti ASEAN. Kerana sebelum itu, tiap-tiap negara, yang 5 tu, Malaysia, Indonesia, Thailand, Philippines dan juga Singapura, mereka ni yang menentukan hala tuju ASEAN melalui sekretariat berada di kementerian luar negeri masing-masing. Oleh kerana itu, sudah tentu ada persaingan. Tetapi seperti yang tadi disebutkan bahawa sekarang sudah ada ASEAN Free Trade Agreement, sudah ada perjanjian-perjanjian lain, dan bukan saja di bidang ekonomi dan keselamatan tetapi juga di bidang-bidang lain termasuk bidang alam sekitar dan sebagainya, bidang kesihatan. Jadi kita lihat bahawa penyatuan ASEAN itu saya rasa sudah lebih mantap. Dan semenjak lebih kurang 10 tahun dulu pun kita dah mula kemukakan ASEAN Community itu. Dan itu amat menarik bagi saya kerana itu dicetuskan di Malaysia pada sidang kemuncak 2005. On that note, Tan Sri, picking up on what you mentioned earlier, I have a question for Dr. Roy, because ASEAN practices the spirit of consensus and negotiation and a dialogic communication. Dr. Roy, do you think this is also a factor that might slow down the growth of ASEAN, or could be a challenge for ASEAN, the fact that it's always about consensus? Well, depending on, firstly, let me thank RTM and the Ministry of Foreign Affairs for this kind invitation. Indeed, it's an honor to be in the studio this afternoon, especially being partnered with Tan Sri, who has so much experience both bilateral and multilateral affairs and all, and also to be with both anchor persons here. But coming back to your question, it depends on how your perception it is. You see, the whole idea is that there is no one state that controls the whole organization. ASEAN, unlike like in the United Nations, which also has been criticized for practicing veto, and the major powers say one thing and then everyone have to follow. So we rather, because we have to understand the concept of in the establishment of ASEAN back in 1967 as countries in Southeast Asia coming together, the five original or the members to come as a solidarity for Southeast Asia.
And then with that spirit, that's why you have the spirit of this consensus, that we need to get the consensus of all the members. No doubt, some may argue that this can slow down, but this is the working mechanism of ASEAN, and it also, as I said, it's a matter of perception. If you have like a majority, then someone may argue that, of a stronger one over versus a smaller one. Yeah. So this is fair. So a country like Laos currently is the chair, and compared to Indonesia, that's a huge country, but each of them have one say, so it's rather than a stronger country like Indonesia can veto over a smaller country. So there's a spirit of justice and fairness. Okay. Doktor menyebut berkenaan keadilan dan keseimbangan. Tetapi kita harus menyedari hakikat pembangunan dan kekayaan negara-negara ASEAN ini dikatakan masih belum seimbang antara satu sama lain. Masih ada negara yang terkategori sebagai negara maju, negara membangun dan negara yang masih ke arah status negara membangun. Jadi bagaimana kita menyeimbangkan supaya kesemua negara ASEAN ini boleh menikmati limpahan kekayaan dan hasil kemakmuran bukan sahaja kepada beberapa negara sahaja? Ya, ini merupakan, tidak dapat dinafikan, merupakan salah satu cabaran utama kepada ASEAN. Seperti mana saudara telah sebut, ada negara yang lebih jauh ke hadapan, antaranya seperti Singapura, Malaysia, manakala ada negara CLMV seperti Cambodia yang masih dalam peringkat pembangunan. Dan itu sebab perlu adanya macam seperti antara yang telah disebut program-program seperti perdagangan bebas dan juga pembangunan, kawasan pembangunan bersama. Satu ketika dahulu misalnya adanya BIM Yaga yang melibatkan negara Indonesia, Brunei, Malaysia dan Filipina. Growth Triangle atau pembangunan segitiga, supaya, dan juga di Mekong, Delta Mekong yang melibatkan negara-negara yang mana Sungai Mekong dengan yang lalui. So pembangunan bersama dengan harapan dapat membawa pembangunan secara lebih serata. So ini adalah mungkin rancangan-rancangan yang yang sudah pun diadakan supaya pembangunan ini dapat diadakan untuk negara-negara yang mungkin masih ke belakang. Okey, Doktor dan juga Tan Sri, ada banyak lagi yang akan kita bicarakan seketika nanti, khusus berkenaan cabaran dan juga isu-isu dalam konteks ASEAN. Kita nak berehat seketika mana? Yes, we'll be right back after these messages. Okay. Resource consumption globally has tripled since 1970 and could double again by 2050 if we continue business as usual. ASEAN's economic resilience is increasingly threatened by resource depletion, environmental degradation, unsustainable consumption, and climate change. Working towards a circular economy can help us address 45% of global greenhouse gas emissions, as well as offering a $4.5 trillion economic opportunity to the world. This has become an imperative for ASEAN, where consumption is growing rapidly. ASEAN needs to adopt an economic model that looks beyond the linear take, make, and dispose process, and make the transition towards a circular approach that is regenerative by design and makes effective use of materials and energy to retain their value. A circular economy thus increases competitiveness for ASEAN businesses, enhances innovation, and promotes green jobs, while reducing environmental pressures. Many businesses have already benefited from the circular approach, improving customer satisfaction, reducing resource and energy use, reducing costs of waste, enhancing brand and image, fostering longer customer relationships, and increasing sales. ASEAN's new framework for the circular economy for the ASEAN Economic Community provides a pathway for the region's transition to a circular economy based on 6 guiding principles. It sets out an ambitious long-term vision that builds on the strengths of existing ASEAN initiatives.
The framework for the circular economy delivers inclusive social and sustainable economic growth while increasing resilience for the region. But its implementation is a whole-of-community effort and requires participation from everyone, the public and private sectors as well as the consumers. Visit ASEAN.org for more information. Okey, berdasarkan kefahaman saya, tujuan penubuhan ASEAN adalah untuk meningkatkan ekonomi, politik dan sosial dalam antara negara-negara ASEAN supaya dapat membangkitkan keharmonian antara negara-negara ini. So, as far as I know, ASEAN was established in 1967, and the main objective of ASEAN is basically to strengthen the relationship between the ASEAN regional country and also to create harmony. Saya faham, I think it is to bring the countries closer together. So it is established to for ASEAN countries to come together to put aside the differences and talk about the issues and problems that they have, and then they sort it out together. Yeah, I think will be the collaboration of regionals, like improving our social, our economy, our politics with other regionals to improve prosperity among each other lah in ASEAN. Komuniti ASEAN dia umpama bangunan yang mempunyai 3 tonggak utama. Sudah pasti pembentukan dia adalah dengan ekonomi yang bagus dan kemudian politik dan keselamatan dan akhir sekali tentang sosio dan budaya serantau. It's a member of states that integrate between political security, economic and also social culture, and how they integrate with others to solve and come up with an external solutions to solve these issues and all. The community of ASEAN was divided into 3, which are the first is community social budaya ASEAN, community politik keselamatan ASEAN, and also community economy ASEAN, where the main objective of those 3 communities are to strengthen the cooperation between all the ASEAN countries. Saya faham ada 3 community. Satu adalah political security, which means that it is to keep the peace of the country, and then yang nombor 2 is economy, which means that they create markets for the people, and then yang nombor 3 is sociocultural, which means that they will come together to talk about issues like education or child welfare, like those kind of things. Yes. ASEAN membantu dalam menangani isu-isu serantau ni berdasarkan daripada segi banyak investment, banyak pengeluaran, banyak dalam bidang perniagaan juga untuk membantu ekonomi negara dalam hubung kait antara politik dan social antara negara ASEAN ni juga. Yeah. I think we can improve our security and stability. One thing is that security we must improve and then look upon to, and then we also must secure if worse come to worse, other threat come to us. So we have to stabilize lah. Ya, itu antara respon masyarakat dan juga komuniti ASEAN berkenaan apa yang mereka faham dan apa yang mereka harapkan dalam kalangan masyarakat berkenaan ASEAN. Jadi selepas 5 dekad Mona, pasti ASEAN sudah berevolusi dan melalui pelbagai perubahan positif khusus sebagai sebuah komuniti. That's right, Ismail. And we continue our program today with 2 special guests in the studio, Tan Sri Rasta Muhammad Isa and Associate Professor Dr. Roy. Yeah. Now, Tan Sri, I have a question for you. What factors, now you've had years of diplomatic work behind you, what factors do you think has made ASEAN remain steadfast over the past 57 years? What were the factors that, it's not easy to maintain a grouping, but what made ASEAN different? Well, first, I think we go back to the principal consensus as discussed earlier. I think that has helped so that there is no one member that tends to dominate. Everything goes by consensus in terms of decision making. But unfortunately, that has also been seen by some people as a weakness for ASEAN. But then if you look at even other organizations, even the United Nations,
and its specialized agencies. Although decision making is sometimes done through voting, but countries try as far as possible to achieve consensus. That's right. Yeah, it is only on difficult issues like Palestine or some of the security issues discussed by the Security Council that you go for voting. But otherwise, when it comes to issues on the environment and things like that, people go for consensus. Yeah. So ASEAN, I think, has succeeded in that. Secondly, as I said, there's no one member that seems to dominate. Right. But that is also seen as a weakness, because then people will say that ASEAN lacks leadership. Yeah. But I think the beauty of it is that each member country is given the opportunity to lead. Now, Laos is leading ASEAN now as chairman. Soon, it will come to Malaysia, and Malaysia will have the opportunity for 1 year to lead ASEAN. So this rotation system is also a very big factor. Yes, it is. It gives everybody that sense of self-worth and equality. Yes. Yeah. And the other factor, I think, is the fact that the member countries have clear visions. You see, we go through the various processes. Initially, it was through the ministerial meetings, and now through the summits, where programs and visions are put forward to the extent that it is quite planned now. I would say since the early 2000s, and to the extent that we now, as we heard from the young people, their understanding of ASEAN is that it is a community consisting of these three pillars. Whereas, you see, I started off by saying that ASEAN was established basically as a security organization. But that's how ASEAN has evolved. And I think what has happened also is that ASEAN has been able to demonstrate unity to the rest of the world, to the extent that people recognize ASEAN as a very successful organization. So even you have the big powers, all the big powers, United States, China, Russia, the EU, and other countries want to be partners of ASEAN. So initially it was dialogue partners. Now practically all of them are strategic partners or comprehensive strategic partners of ASEAN. So which means ASEAN is recognized as an important organization globally. How ASEAN has been consistent for the past 60 years, because we know we are facing a lot of issues, regardless of the unity that we have and the consensus that we have. But we are facing a lot of challenges, whether internally or globally. So how that consistency make ASEAN like ASEAN now? One thing I think that is quite unique in the sense that ASEAN is recognized, as I said, by even the major powers. So everybody wants to come and attend the annual ASEAN meetings. And there is also the question of ASEAN centrality. Correct. If you look at the various statements and communiques whenever this ASEAN meets with these powers or the partners, there's always a reference to respect for ASEAN centrality. Tan Sri, could you please elaborate a little bit on ASEAN centrality for those who don't know? What does it mean? Are we prioritizing ASEAN over other things? Is that basically what it means? ASEAN centrality, my understanding of ASEAN centrality is that people recognize that ASEAN has a major role in shaping the architecture of this region. Not only in the context of ASEAN and South Asia, but also the Asia Pacific, and now, of course, referred to as Indo-Pacific, because you have, besides the ministerial meetings and the ASEAN summits, you have the various ASEAN Plus summits. You have the ASEAN Plus 3 summits. You have the East Asia Summit, and you have the ADMM, the ASEAN Defense Ministers meetings, and so on. But there are various interpretations, of course, and understanding of what ASEAN centrality is. Dr. Roy, do you have a different understanding of ASEAN centrality? Well, I would view ASEAN centrality as ASEAN being
the cornerstone in the decision making. As ASEAN plays a crucial role. Okay. Right. Of course, we do welcome, as Tan Sri mentioned, we do welcome the participation of the other external members. But ASEAN plays the center, the heart role, at the center, that's the heart in the decision making. So that's basically what I would understand in simple terms of ASEAN centrality. Okey, bila menyebut berkenaan pemusatan ASEAN ini kepada satu punca kuasa ataupun satu keputusan, banyak pandangan yang berbentuk subjektif yang boleh kita terjemahkan. Tetapi saya ingin juga menyentuh berkenaan isu-isu yang diselesaikan secara diplomasi. Contohnya isu pemerdagangan manusia yang berlakunya dikatakan sebagai jenayah rentas sempadan dan isu jerebu rentas sempadan. Ini diselesaikan dalam konteks diplomasi. Jadi bagaimana negara-negara anggota ASEAN bersetuju walaupun ia dilihat sebagai sensitif, menyentuh berkenaan tentang tata kelola bagi sesebuah negara, tetapi apa penyelesaian terbaik yang difikirkan pernah dilancarkan dan dilakukan oleh ASEAN dalam menyelesaikan isu rentas sempadan ini? Itulah antara kelebihan yang ada pada ASEAN dalam sesi perjumpaan dan juga mesyuarat-mesyuarat yang melibatkan anggota ASEAN itu. Seringkali isu masalah sedemikian dibawa dan diperbincangkan. Dan itu sebab saya berpendapat bahawa ASEAN ada mekanismenya yang tersendiri melalui dialog. Melalui dialog, dan saya nak tegaskan di sini daripada apa yang telah kita bincang semenjak mula rancangan ini, Asia Tenggara merupakan satu rantau yang sangat pelbagai berbanding dengan rantau-rantau yang lain. Kita ada pentadbiran yang berbeza, misalnya negara-negara demokrasi, negara kesultanan secara mutlak, negara komunis pun ada. Sejarah yang berbeza yang pernah dijajah oleh British, Perancis, Amerika Syarikat dan sebagainya berbanding rantau yang lain. Misalnya Asia Tengah, mereka berbahasa Rusia di bawah Soviet Union satu ketika. Kita adalah sebuah rantau yang sungguh berbagai, tetapi sekarang dapat bukan disatukan tapi dapat berkumpul di bawah satu bumbung, di bawah satu mekanisme yang dipanggil sebagai ASEAN. Itu merupakan bagi saya satu kejayaan, dan seperti Tan Sri juga sebut, dalam tempoh semenjak ASEAN ditubuhkan daripada 1967 hingga sekarang, negara-negara anggota tak pernah berperang sesama sendiri. Ini merupakan antara pencapaian ASEAN. Walaupun tak nafi kita ada banyak perbezaan, tuntutan bertindih dan sebagainya. Walaupun ada yang mengatakan bahawa penyelesaian itu dibuat di Hague bukannya melalui ASEAN tetapi melalui perjumpaan. Itu yang kata kalau tak kenal maka tak cinta. Alright. Kalau para pegawai kerajaan, diplomat tidak berjumpa sesama sendiri semasa persidangan mesyuarat-mesyuarat ASEAN, mereka tak kenal, maka kita ada perasaan syakwasangka antara satu sama lain. So ASEAN bermain peranan yang sangat penting untuk menjadi sebagai saya jambatan antara 10 anggota ini untuk berbincang sesama sendiri dan mencari satu penyelesaian kepada isu-isu seperti yang saudara sebut, seperti pemerdagangan manusia, isu jerebu dan so itulah antara bagi saya kekuatan ASEAN. Walaupun orang ada yang kata ASEAN is a talk shop kononnya, at least they talk. Bagi saya at least they talk, at least mereka berdialog daripada langsung tidak berdialog. Dan kalau mereka tak bercakap atau berdialog, itulah punca kepada konflik yang lebih serius. Ibaratnya apa yang berlaku dalam negara ASEAN, cubit peha kiri peha kanan pun juga turut terasa. Betul. Jadi persahabatan itu dibina sekian lama, maka apa yang berlaku di sesebuah negara juga akan turut dirasai impak dan juga dampaknya di negara yang lain. Tan Sri dan juga Doktor, kita ada beberapa perkara kita nak kongsikan bersempena dengan persidangan utama ASEAN ke-44 dan 45. Jadi kita nak kongsikan bersama dengan anda tumpuan-tumpuan utama bagi persidangan ASEAN bagi edisi yang terkini dan juga yang terbaru. Ayo sama-sama kita kongsikan bersama dengan anda. Yang pertama ini berkenaan
Datuk Seri Mohamad Hassan, Menteri Luar Negeri, telah mengetuai delegasi Malaysia ke Mesyuarat Menteri-Menteri Luar Negeri ASEAN AMM pada 8 Oktober 2024. Mesyuarat tersebut membincangkan usaha-usaha pengukuhan komuniti ASEAN, kerjasama hubungan luar ASEAN dan pelaksanaan permuafakatan 5 perkara 5 PC dalam menangani krisis di Myanmar. Sebagai penyelaras bagi kerjasama ASEAN-China, Menteri Luar Negeri turut membentangkan mengenai status terkini rundingan Kod Tata Kelakuan atau disebut COC di Laut China Selatan. Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim arrived in Laos on October 8th to attend the 44th and 45th ASEAN summits, which began on October 9th. Now, the special aircraft carrying him landed at Wat Tai International Airport at 8:37 p.m. local time. The Prime Minister was welcomed by Laos Minister of Agriculture and Forestry Linkam Dwasabanth and the Director General of the Laos Diplomatic Service Bureau Vilatson Visonanwong. Now, he was also welcomed by Foreign Minister Datuk Seri Mohamad Hassan and Malaysia's Ambassador to Laos, Eddie Irwan Mahmud. Ya, dan seterusnya kita kongsikan juga bersama dengan anda Datuk Seri Anwar Ibrahim, iaitu Perdana Menteri, telah mengetuai delegasi Malaysia ke sidang kemuncak ASEAN ROK ke-25 di Vientiane, Laos pada 10 Oktober 2024. Mesyuarat tersebut mengalu-alukan penubuhan perkongsian strategi komprehensif tersebut dan dalam konteks ini juga kita kongsikan sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan 45, sidang-sidang berkaitan membuka tirai pada 9 Oktober 2024 di Ibu Negara Laos. Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim subsequently participated in the 45th ASEAN Summit retreat session, where he highlighted on the importance of the 5-point consensus of 5PC implementation in addressing the crisis in Myanmar. The Prime Minister also emphasized on the commitments by Malaysia to scale up the humanitarian assistance to the people of Myanmar without discrimination. On regional and international issues, the PM impressed upon the significance of upholding the international law in ensuring peace, stability and security in ASEAN. Ya, itu antara kemas kini, Mohana, ya. Kita boleh kongsikan bersama dengan anda apa yang berlaku sementara kita melihat dan juga memberikan tumpuan di Laos dan juga kunjungan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, jemputan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga pemimpin-pemimpin negara-negara anggota ASEAN yang lain ke sidang di Laos. Jadi ini untuk kita berikan tumpuan. Hari ini juga adalah majlis penyerahan Kepengerusian ASEAN 2025 kepada Malaysia bagi tahun hadapan. Banyak akan kita teroka dan banyak akan kita telusuri berkenaan Kepengerusian ASEAN 2025. Kita nak berehat seketika? Yes, we will be right back after these messages. Don't go away. Yeah. Okay. ASEAN is bearing the brunt of disasters more than any other regions. With climate change, both extreme and slow onset natural disasters are hitting harder and more often. As these growing threats add to other social, environmental and economic pressures, innovative solutions to disaster risk management are in high demand, with less focus on responding to and recovering after disasters and more focus on preventing and mitigating the impacts of climate hazards, as well as protecting lives and livelihoods. As the scale and frequency of climate-related disasters are only set to increase, we must act and move forward together. The ASEAN Agreement on Disaster Management and Emergency Response Work Programme for 2021 to 2025 recognizes that integrating anticipatory action is necessary to strengthen disaster risk reduction and management in the region. What does the future of anticipatory action look like at ASEAN? This year, ASEAN developed the Anticipatory Action Framework in Disaster Management, led by the ASEAN Committee on Disaster Management, ACDM, with the support from various sectoral bodies, centres and partners. The framework defines anticipatory action as a set of interventions that are carried out when a hazard poses imminent danger based on a forecast, early warning or pre-disaster risk analysis. Anticipatory
anticipatory actions are taken by individuals and organizations before an anticipated disaster to mitigate its impact on people, assets, and infrastructure likely to be affected. Setting up anticipatory action systems and implementation has 3 building blocks at its core. These include 1. Risk information, forecasting, and early warning systems. 2. Planning, operations, and delivery. And 3. Pre-arranged finance. To translate words into action, the framework further sets out an action plan for 2021 to 2025. This focuses on the alignment of policy, strengthening foundations to enable an environment for anticipatory action, and setting up regional collaboration mechanisms. By adopting the framework, the ASEAN region is committed to protecting and equipping at-risk populations before disaster strikes, minimizing the impacts, protecting livelihoods, and saving lives. Ya, bersua kembali. Itu yang dikongsikan Framework for Action Plan 2021 until 2025. Perkara ini penting ya, Mohana, kerana bukan sahaja kita bercakap berkenaan kepengerusian, tetapi tempoh kepengerusian itu adalah tempoh 1 tahun. Jadi pencapaian pengerusi dalam tempoh-tempoh tertentu itu penting untuk kita fahami dan kita telusuri. Mungkin kita boleh tanyakan pada tetamu kita. That's right, Ismail. I do have a question, in fact, for Dr. Roy. Yeah. Dr. Roy, what do you think, in your opinion, are the most significant achievements of the outgoing chair, which is Laos? Well, we need to understand that Laos, with its resources, which is not too much, landlocked country and all, among its achievement is, in regards to the Myanmar issue, although I must admit that it is not being resolved, but it tried to, in terms of the 5 consensus. All right, and also organizing the various summits that were, and also I believe one of the issues that have been discussed is also about the code of conduct in regards to South China Sea. So I would say, despite of its limited resources or what, that has been, I would say, a honourable achievement for Laos. Yeah. And Malaysia taking over in 2025, we hope there will be also greater achievement, because we have to understand that every time when Malaysia becomes the chair, there is some significant hallmark achievements. And we hope that tradition is also being performed in this coming year. Okey, Tan Sri, apa sebenarnya bidang kuasa bagi sesuatu pengerusi bagi saban tahun kepengerusian ASEAN ini? Kerana kita seringkali menyebut kepengerusian, tetapi apa sebenarnya tugas, peranan dan mungkin autoriti yang dipegang oleh pengerusi ASEAN? Pertamanya, saya kira pengerusi ini mempunyai kuasa untuk menyatukan kesemuanya, setiap anggota ASEAN itu, dan juga untuk mengemukakan cadangan-cadangan baru, visi yang baru, membincangkan dengan anggota-anggota yang lain, dan juga mempunyai kuasa atau tanggungjawab untuk mengadakan pelbagai mesyuarat. Jadi kalau kita lihat daripada mulanya itu mungkin ada 50-60 mesyuarat ASEAN pada tahun 67. Baik. Sekarang sudah beratus-ratus mesyuaratnya. Ini tidak boleh dibandingkan dengan komuniti Eropah. Mereka itu lagi beribu-ribu mesyuarat. Tapi saya rasa ASEAN pun sudah mungkin lebih 1,000 mesyuarat dalam 1 tahun di dalam pelbagai bidang. Ini menunjukkan kemajuan atau progres bagi ASEAN. Jadi saya kira bagi setiap pengerusi itu dalam masa 1 tahun itu banyak yang boleh dilakukan dari segi inisiatif dan sebagainya.
Dan seperti yang disebutkan oleh Dr. Roy tadi, kalau kita lihat sejarah kepengurusian ASEAN oleh Malaysia, ini telah banyak hallmark achievements yang kita dapat kalau kita balik lihat ke belakangan. Misalnya pada tahun 1995, waktu itu bukan di peringkat summit ya, tetapi saya kira waktu itu di peringkat Menteri Luar Negeri, di mana Malaysia telah menjemput Menteri Luar China untuk hadir sebagai tetamu Malaysia, dan selepas itu China telah bersetuju untuk menjadi dialog partner kepada ASEAN. Dan oleh kerana kita ada dialog dengan China, hubungan itu telah meningkat sehingga kan sekarang ASEAN merupakan atau China merupakan rakan perdagangan yang terbesar bagi ASEAN dan juga negara-negara ASEAN itu sendiri. Kemudian pada tahun 2005, seperti yang saya katakan, permulaan atau persetujuan untuk mengadakan ASEAN Charter itu atau piagam ASEAN itu telah dibuat di Kuala Lumpur. Kemudian Malaysia telah mengambil inisiatif untuk memulakan East Asia Summit, di mana waktu itu kita telah juga menjemput Presiden Rusia misalnya untuk hadir. Dan pada 2015 kita juga telah berjaya memulakan proses pengenalan ASEAN Community itu, di mana persetujuan telah dicapai untuk digabungkan komuniti keselamatan dan politik, komuniti ekonomi dan komuniti sosial budaya itu pada tiga menjadi ASEAN Community. Dan dalam masa 10 tahun ini telah ada kemajuan. Jadi saya harapkan bahawa tahun ini 2025 atau tahun hadapan 2025 Malaysia akan juga mengemukakan inisiatif-inisiatif yang baru. Tapi saya kira mungkin kita boleh dengar apa yang akan disebutkan oleh Perdana Menteri akan inisiatif-inisiatif yang ini. Now, Ismail, Tan Sri has a lot of experience in diplomacy. I do have a question, which I hope you'll be able to answer. What actually happens during the fringe meetings? So, it's closed door, correct? It's closed door. Nobody knows what's going on there. Yes. So, do you have tea? Is it a discussion? Very interesting. Initially, golf was a factor that helped to develop rapport among the officials and the foreign ministers. In fact, in the beginning, there was something known as sports shirts diplomacy, whereby the ministers would sit down over in a relaxed atmosphere over tea, over coffee, to talk over the issues. That also helps to break the ice in many instances. But over the years, things develop. For example, in the 80s, 90s, there was such a thing as documentation day. Say, first you have the senior officials meeting, and then you have the ministerial meeting, and then you have the summit. So in between, there'll be a documentation day. That's where the officials are supposed to work on the documents to prepare for the ministers. But there's also the time when the ministers go out and play golf. But playing golf is not just having golf. It's just not playing golf. This is where they talk over issues, they discuss issues, and some of the difficult issues are actually resolved in this manner, over tea, over coffee, at dinners, and so on. So there are many ways of doing it. There's such things as working dinners, for example, and then over the years, as you can see, there's also the retreat sessions. The foreign ministers have their own retreats, and at the summit level also now they have retreats, whereby it is less formal. They sit, even the sitting is somewhat different. It is a more relaxed atmosphere where people are able to be interactive and be more candid, more open. I think that's also one of the achievements of ASEAN, whereby not only amongst the ASEAN members we do this, but we also do it with the other parties,
the external parties, our dialogue partners, and with the UN and so on. Yeah, the harder the issues, the more cup of tea served. So I think when Malaysia becomes the chairman, we should introduce them to more teh tarik. Yes. Kurang manis. Kita berlelukan atau dalam perihal kita memberikan gambaran itu, kita juga ingin mengetahui perkara-perkara berkenaan tentang bagaimana kepimpinan baharu yang ditonjolkan oleh negara-negara anggota ASEAN akan dapat diserasikan dan juga diselarikan secara bersama. Tetapi Tan Sri dan juga Doktor serta Mona, kita nak berehat seketika dan kita akan menyaksikan bikisan yang disediakan bersempena dengan ASEAN Malaysia 2025. Okay. We will emphasize reinforcement of global aspirations, inclusive and people-driven policies and future-oriented mechanisms. We will aim to fortify ASEAN centrality amid the emergence of multilateral pacts affecting the region. This is a key step to prevent the region from becoming entrapped in unnecessary geopolitical rivalry or possible escalation. Komitmen Malaysia untuk mengemudi ASEAN ke arah kesediaan mendepani masa depan dizahirkan menerusi persiapan rapi menjelang penganjuran persidangan penuh prestij itu pada Januari tahun hadapan. Beberapa kajian dan libat urus giat dilaksana untuk semakan akhir keberkesanan visi 2025 yang digariskan 10 dekad lalu. Ia seterusnya akan menjadi landasan untuk memuktamadkan rangka aspirasi blok serantau itu bagi tempoh 2 dekad seterusnya. Dan sekarang ini pihak ASEAN Secretariat sedang menjalankan satu kajian terakhir untuk melihat keberkesanan pelaksanaan ASEAN Vision 2025 Forging Ahead Together, dan ini akan dibentangkan pada tahun hadapan beberapa pelan strategik bagi contohnya Komuniti Ekonomi ASEAN, pelan strategik 2026 hingga 2030. Walaupun visinya 20 tahun, tetapi kita akan ada pelan strategik untuk setiap 5 tahun bagi Komuniti Ekonomi ASEAN. Kaedah diplomasi Malaysia dilihat sebagai model terbaik dalam memperkasa ASEAN untuk menjadi blok ekonomi yang kukuh. Jadi bagi saya dalam aktiviti ekonomi ini, Malaysia akan membawa ASEAN, katakan kita mahu berdagang dengan Amerika Syarikat, kita mahu berdagang dengan China dan tidak mahu mencampur aduk hal geopolitik dengan hal dagang. Itu adalah dasar luar Malaysia, dan dasar luar itu saya pasti Malaysia akan praktiskan sebagai pengerusi ASEAN. Walaupun kita negara kecil, boleh membawa ASEAN itu lebih aktif supaya orang luar, masyarakat antarabangsa tidak memandang sepi kepada ASEAN. Penganjuran ASEAN 2025 bukan sahaja penting dalam memperkukuh blok serantau, tetapi platform itu juga bakal mencorak persepsi antarabangsa terhadap Malaysia. Justru pelbagai persiapan rapi sudah pun dirangka bagi memastikan Malaysia selaku negara pengemudi ASEAN 2025 mampu menggalas tugas besar itu dengan berkesan. Sazwani Samsu, RTM. Terima kasih Syazwani Samsu untuk perkongsian dibawakan bersama dengan anda. Kita masih lagi bersama dengan tetamu kita Tan Sri Rastam dan juga Prof. Madya Dr. Roy Anthony. Tetapi sebelum itu, Moana, kita nak kongsikan bersama dengan anda berkenaan populasi ASEAN dan juga keluaran dalam negara kasar mengikut kepada negara-negara ASEAN. That's right. We'll begin with the population data. So the ASEAN population is 9% of the world's population. And in 2022, that's the latest data we have, the combined population
of 10 ASEAN member states reached 671.7 million, maintaining the ASEAN's position as the third most populous region in the world. Now, as we can see in the chart on the screen, among ASEAN countries, Indonesia has the highest number, population-wise, at 275.5 million. Smallest is Brunei at 449,000. Now, the age structure, Ismail, of ASEAN population has also shifted over the last 2 decades. And in the year 2000, youths dominated the ASEAN population, accounting for 40.8% of the region's total population. And in 2022, although the absolute number of youth population continues to increase, their share of the total population dropped to 32.5%. And in the same period, the share of productive working age population and elderly population increased to 59.9%. Okey, itu berkenaan populasi yang dikongsikan oleh Mohana seketika tadi. Kita juga ingin melihat berkenaan keluaran dalam negara kasar dan keluaran dalam negara kasar per kapita atau KDNK per kapita. Kalau diikutkan di sini antara 10 negara anggota ASEAN yang mencatatkan KDNK tertinggi, pastinya Indonesia bersandarkan juga kepada jumlah kependudukannya 200 lebih kurang hampir 300 juta dan KDNK-nya adalah 1.3 trilion USD. Ini bersandarkan kepada data yang diambil daripada World Bank tahun 2022 dan diikuti oleh beberapa negara jiran yang lain seperti Singapura, Thailand dan juga Vietnam, dan juga GDP per kapita Singapura mencatatkan paling tinggi 82,000 USD per year ataupun untuk setahun, dan ini merupakan antara dapatan data berkenaan pencapaian dan juga hasil yang ditunjukkan oleh negara-negara ASEAN. Kita lihat juga GDP per kapita yang disebutkan tadi, Singapura mencatatkan paling tinggi bagi, ini boleh kita katakan sebagai gambaran pendapatan bagi masyarakat dan juga penduduknya, 82,808. Yang keduanya diikuti oleh Brunei, dan Malaysia di tangga yang ketiga dengan 11,993, diikuti oleh negara-negara lain dalam julat dan juga jeda yang sama, lebih kurang 2,000 USD ke 6,000 USD. Jadi itu antara perkongsian berkenaan populasi dan keluaran dalam negara kasar bagi negara-negara anggota ASEAN. Kita nak balik seketika, Mohana, Tan Sri dan juga Doktor. Kita nak berikan laluan dan juga tumpuan kepada berita wilayah buat seketika.